Institut Sukan Negara ISN meraihkan ulang tahun ke-10 dengan melancarkan Pusat Pemulihan Prestasi Tinggi Bersepadu. Agensi sukan berprestasi tinggi negara itu dilengkapkan dengan kemudahan bernilai RM13.8 juta untuk memberikan atlet perkhidmatan pemulihan canggih. Ia merangkumi kolam renang berteknologi tinggi, kawasan latihan serta beberapa peralatan tambahan. Sambutan simbolik ISN 10 turut melancarkan Pusat Kecemerlangan COE yang menyaksikan pertukaran dokumen persefahaman dan kerjasama dengan Pusat Pengajian Tinggi dan Syarikat Swasta dalam bidang sains, perubatan serta teknologi sukan.